ketika khutbah disampaikan Pada hari yang mulia ini Mimbar akan membicarakan khutbah bertajuk Elak salah faham Al-Quran Rujuklah ilmuan tafsir Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quran adalah petunjuk bagi seluruh umat manusia Berkat usaha para ulama' Kini kita dapat membaca pelbagai terjemahannya dalam pelbagai bahasa Namun Al-Quran bukan sekadar untuk dibaca Namun ia perlu dipelajari dan difahami dengan baik Malahan membaca terjemahan sahaja tidak bermakna kita sudah menjadi seorang yang alim Dan memahami keseluruhan maksud Al-Quran Hal ini kerana jika kita berpada dengan terjemahan sahaja tanpa melihat konteks ayat-ayat yang kita baca kita akan hanya dapat memahami ayat itu secara zahir semata-mata oleh itu kefahaman yang mendalam terhadap al-Quran memerlukan ilmu tafsir dengan cara merujuk dan mempelajarinya daripada para ulama yang mu'tabar agar dapat difahami sebagaimana yang difahami oleh generasi yang awal firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah an-Nahl ayat 43 yang telah dibacakan pada awal khutbah yang bermaksud dan kami tidak mengutus para rasul sebelum kamu wahai Muhammad melainkan dalam kalangan orang lelaki yang kami wahyukan kepada mereka oleh itu bertanyalah kamu wahai golongan musyrik kepada orang yang mempunyai pengetahuan jika kamu tidak mengetahui hadis dia yang diriwayatkan daripada Abu Darda radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Wa innal ulama'a warathatul anbiya Wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman Wa innama warrathul ilma Faman akhazahu akhaza bihallin wafir Maksudnya Sesungguhnya para ulama' adalah Pewaris para nabi Tidaklah para nabi itu mewariskan wang dinar maupun dirham tetapi mereka mewariskan ilmu oleh itu jika sesiapa yang menerima warisan ilmu tersebut maka dia menerimanya sebagai suatu laba yang besar hadis riwayat Abu Daud sidang jumaat yang berbahagia menelusuri keutamaan para ulama dan ilmu pengetahuan yang disebutkan jelaslah bahawa betapa pentingnya mencari dan menuntut ilmu bagi umat Islam lebih-lebih lagi berkenaan al-Quran agar kita tidak dibayangi kejahilan kehidupan kini yang semuanya segera Pantas dan laju menyebabkan umat Islam sudah tidak lagi menghargai hazanah ilmu yang ditinggalkan para ulama bahkan al-Quran hanya difahami menelusuri bahkan al-Quran hanya difahami menerusi perkongsian di media sosial tanpa sebarang pengesahan dan tanpa mempersoalkan keabsahan maklumat oleh itu, mimbar Jumaat hari ini mengajak hadirin untuk kembali mempelajari Al-Quran daripada para ulama dan ilmuwan tafsir dengan menghadiri kelas pengajian secara talaki, iaitu berguru secara langsung bertemu mata ke mata. Pelajarilah dengan baik mengikut kaedah dan pengajian yang tersusun. Alangkah baiknya jika umat Islam hari ini kembali merujuk kepada ilmuwan tafsir untuk memahami tafsiran ayat-ayat Al-Quran agar tidak terjerumus ke dalam kesalahfahaman yang boleh menyelewengkan makna dan tujuan sebenar kalam Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri mengingatkan kita bahkan memberikan jaminan ketenangan kepada mereka yang mempelajari ilmu Al-Quran demi memperoleh manfaat daripada kita Allah bukan sekadar membacanya tetapi memahami menghayati dan mengamalkannya dalam kehidupan seharian hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud dan tidaklah suatu kaum itu berkumpul di rumah-rumah Allah yakni masjid sambil membaca Al-Quran dan mempelajarinya sesama mereka melainkan turunnya ketenangan kepada mereka diliputi oleh rahman Allah serta malaikat mengerumuninya dan Allah menjadikan makhluk-makhluk yang berada di sisinya menyebut-nyebut mereka dan sesiapa yang buruk amalnya maka nasabnya tidak dapat mengangkat darjatnya itu hadis riwayat muslim sidang muslimin yang dimuliakan sejak sejak zaman awal Islam Al-Quran dihafal, difahami dan diamalkan menerusi penyampaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kalangan para sahabat ada yang diiktiraf sebagai guru utama untuk mengajar para sahabat yang lain. Hal ini kerana bilangan penganut Islam semakin berkembang, wujud keperluan guru atau alim yang mengajarkan kepada mereka yang baru menganut Islam. Maka malah mereka diutus ke tempat-tempat tertentu. Di negara kita juga para ulama khususnya ilmuwan tafsir tempatan tidak terkecuali dalam usaha menyebarkan ilmu Al-Quran. Pengajian Al-Quran dan tafsir di Malaysia sudah bermula sejak lama dahulu sama ada secara formal dan tidak formal. Pengajian bermula di rumah-rumah tok guru, surau, madrasah, masjid dan sebagainya. Pengajian yang berbentuk talaqqi juga terus segar dikekalkan sehingga ke hari ini dan perlu diperluaskan. Mimbar Jumaat menggesa agar hadirin yang ada pada hari ini meneruskan usaha mengembangkan dan melestarikan ilmu-ilmu Islam dengan ikut serta dalam majlis pengajian secara talaqqi. Antara kitab terkenal yang menjadi rujukan para ilmuwan dan penuntut ilmu adalah Tafsir Al-Jalalain karya Imam Jalaluddin Al-Mahalli dan Imam Jalaluddin Al-Suyuti. Kitab tafsir yang ringkas, padat dan mudah difahami ini menjadi rujukan para ulama sama ada di pusat pengajian tradisi maupun moden. Malah Pengaruh tafsir Al-Jalalain sangat kuat sehingga kan Syekh Faisal Uthman dan Syekh Abdullah Basmih banyak merujuk tafsir al-Jalalain dalam penterjemahan al-Quran yang awal di negara kita yaitu tafsir pimpinan Ar-Rahman selain tafsir al-Jalalain Tafsir Ibnu Kathir turut menjadi rujukan kedua-dua perintis penterjemahan Al-Quran di negara kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati para ulama terdahulu dalam usaha menjelaskan makna-makna Al-Quran, menerusi rantaian keilmuan sehingga sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Berdasarkan sorotan sejarah keilmuan Al-Quran yang ditelusuri di mimbar jumaat hari ini, mari kita merenungkan keadaan dan sikap kita ketika berinteraksi dengan Al-Quran. Apakah kita bersungguh-sungguh memahami Al-Quran dengan cuba mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengannya? Adakah kita pernah mencuba untuk meluangkan masa mentadabur dan mencari makna kata-kata yang tidak kita fahami ketika membacanya? Atau adakah kita sekadar membaca tanpa memahaminya sekaligus menyebabkan kita tidak mendapat manfaat dan ganjaran pahala berlipat ganda? Kesemua persoalan ini perlu direnungkan. Sudah tentu jawapan kepada persoalan yang dibangkitkan mimbar hari ini memerlukan kesungguhan dan pengorbanan. Namun di zaman yang serba mencabar dan serba pantas ini menuntut kita bermuhasabah setakat mana masa yang kita peruntukkan demi mendalami kalamullah, kalam sang pencipta yang telah memberikan kita petunjuk yang tiada keraguan padanya. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat yang kedua yang bermaksud Kitab Al-Quran ini tidak ada sebarang syak padanya tentang datangnya daripada Allah dan tentang sempurnanya. Ia pula menjadi petunjuk bagi orang yang bertakwa. Hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita mengambil beberapa pengajaran untuk dijadikan pedoman dalam kehidupan seharian kita. Yang pertama, umat Islam hendaklah yakin bahawa memahami dan menghayati ilmu Al-Quran dengan bersungguh akan membuat seseorang itu sentiasa berada dalam kebaikan dan dapat menghindarkannya daripada kejahilan. Yang kedua, umat Islam hendaklah mengaji dan mendalami ilmu Al-Quran bukan sekadar membaca tetapi melibatkan pemahaman, penghayatan dan pengamalan. Ia adalah jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadi insan yang berakhlak mulia. Yang ketiga, umat Islam hendaklah yakin bahawa sesiapa yang membaca dan berusaha mem mempelajari Al-Quran dengan penuh keikhlasan dan akan mendapat syafaat daripadanya serta menjadi hujah yang membela dirinya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala pada hari akhirat. kelak. A. A. U. Z. U. B. I. L. wa A. mimma M. wa N. A. Razakna h m seru aglaniy t yarjuna t jartal bermaksud sesungguhnya orang yang selalu membaca kitab Allah dan mendirikan salat serta membelanjakan sebahagian rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka secara sembunyi atau terbuka mereka dengan amalan yang demikian mengharapkan perdagangan yang tidak akan mengalami kerugian. بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم اللهم انا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك ان تكشف عنا كربتنا وان تغفر لنا ذنوبنا وان ترزقنا من حيث لا نحتسب والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي انزل الشريعة هدى للناس ورحمة، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمناً مطمئناً وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق أئمة المسلمين، أولاة أمورهم وجميع المسلمين لما فيه صلاح البلاد والعباد اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلنور سلطان شرف الدين إدرش الحاج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز الحاج اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهد سلنور تنكو أمير شاه ابن السلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أطل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد يا الله Kukuhkanlah aqidah umat Islam Berteraskan ajaran ahli sunnah wal jamaah Yang berada di atas jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dan para sahabat radhiyallahu anhum Jauhkanlah kami daripada segala bentuk rasuah dan salah guna kuasa, begitu juga kesesatan, syirik dan khurafat, serta lindungilah kami daripada fitnah yang boleh menggugat kesatuan dan perpaduan umat Islam. Ya Allah, kurniakanlah keamanan dan kemakmuran kepada negara dan negeri kami. Peliharalah kami daripada segala bentuk bala bencana, fitnah dan musibah. Anugerahkanlah kepada kami para pemimpin yang ber Integriti, tegas dan berani menegakkan kebenaran berlandaskan syariatmu. Ya Allah, lindungilah umat Islam dan Masjidil Aqsa di Palestin. Peliharalah mereka daripada kezaliman dan kejahatan serta kurniakanlah mereka ketabahan, kekuatan dan kemenangan. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسالوه من فضله يعطيكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون